Ibu kepada pengarah sensasi Samsul Yusuf yaitu Datin Fatimah Ismail sekali lagi meluahkan perasaan dipercayai berhubung konflik rumah tangga anaknya itu bersama istri Putri Sarah Liana. Dikatakan berjumpa dengan ibu mertua tiri, tak sangka Ira Kaza kena saun setepek dengan ibu Samsul. Menerusi satu posting di Instastory, Fatimah menegaskan tiada kemaafan bagi individu yang cuba merosakkan kebahagiaan dalam sesebuah perkawinan. Meruntuhkan kebahagiaan sebuah keluarga, tiada maaf bagi mereka, tulis Fatimah beserta sekeping foto dirinya sebagai latar belakang. Pada masa sama, beliau turut memuat naik foto Samsul dan Putri Sarah bersama anak sulung mereka, Saikul Islam, yang dipercayai masih berusia beberapa bulan.